Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Alhamdulillah, pertama-tama kita bersyukur kehadirat Allah SWT kerana dengan izinnya, dengan taufik dan hidayahnya pada malam ini kita masih lagi diberi kesempatan lagi oleh Allah Ta'ala kita dapat hadir dalam majlis ilmu. Baginda Nabi SAW bersabda dalam satu hadis, man salaka tariqan yaltamisu ilma sahhalallahu lahu tariqan ila jannah. Barang siapa, kata Nabi, yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah, maka Allah Ta'ala akan mempermudahkan baginya jalan untuk menuju surga Allah SWT. Jadi itulah harapan kita sebagai hambanya, umat Rasulullah SAW. Walaupun kita ini umur kita pendek-pendek, amal kita ini tak seberapa, tetapi ada kelebihan lain daripada umat-umat yang terdahulu, sehingga kita banyak, setiap orang sembahyang berjamaah, setiap langkah akan mendapat ganjaran kebaikan, dihapus satu kesalahan, diangkat satu derajat. Ini khusus hanya kepada kita sebagai umat akhir zaman, umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu yang dirahmati Allah Ta'ala, pada malam ini kita teruskan lagi ya pengajian berkenaan dengan sifat 20 ini, yaitu pada muka surat 144 ya. Sifat Allah Ta'ala yang keenam, wahdaniyat. Wahdaniyat ya. Soalan, apakah pengertian sifat wahdaniyat, cara mengetahuinya dan cara berimannya dengannya, dalil serta kesimpulan tentangnya. Itu soalannya. Jadi bagi sarahkan wahdaniyat ini, mestilah kita mupakat dengan dalil dan kesimpulanlah. Dalil itu yang menerangkan tentang
sifat Allah yang bersifat wahdaniyat. Jawabannya, cara mengetahui dan beriman. Wajib ke atas setiap mukallaf. Mukallaf itu kita lah. Yang kita ini sudah akil baligh, orang Islam, sampai seruan agama, mengetahui dan beriktikad bahwa iktikad itu yang penting. Beriktikad wajib bagi Allah Ta'ala bersifat dengan wahdaniyat. Pemana wahdaniyat? Allah itu esa. Allah itu tidak berbilang-bilang. Allah itu tidak banyak pada zatnya, pada sifatnya, pada af'alnya, perbuatannya, dan mustahil atasnya. Siapa yang kata mustahil itu? Akal kita, dalil akli kita yang mengiktikadkan mustahil Allah Ta'ala itu dengan bersifat tidak esa. Mustahil bagi akal kita bahwa Allah Ta'ala itu berbilang-bilang pada zatnya, pada sifatnya, pada afalnya, pada perbuatannya itu. Jadi tuan-tuan, untuk mengesahkan kesimpulannya, untuk menjawab soalan ini, berpakat dengan dalil. Dalilnya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Selesai. Sempurnalah dalam kita mengesahkan Allah yang bersifat wahdaniyat. Katakan oleh Muhammad, Allah itu esa. Allahus samad, tempat seluruh makhluk berhajat. Lam yalid, tidak beranak. Lam yalid walam yulad, tidak diperanakan. Walam yakulahu kufuwan ahad, tidak ada yang setara, yang sebangsa dengannya. Selesai. Itu sudah cukup dengan pengertian wahdaniyat. Tapi melalui kitab ini dihurai lagi secara tafriji, secara tafsili. Ya. Jadi kalau kita belajar IPA 20 ini mesti ada ta'rif dia. Ta'rif ini pengenalan. Macam mana aku mengiktikadkan Allah Ta'ala itu yang bersifat esa, yang tidak berbilang-bilang. Maka ta'rif sifat wahdaniyat itu ialah ibaratun an nafyil kasrati fi dzati was sifati wal af'al. Itu dia punya ta'rif dia. Ta'rif ini mengenal. Macam mana boleh kenal Allah Ta'ala itu yang bersifat wahdaniyat, yang tidak beranak, tidak diperanakan. Jadi suatu ibarat kepahaman. Jadi kepahaman ni maksudnya yang menafikan banyak, berbilang dari segi zatnya, sifat-sifatnya, dan afalnya, perbuatannya. Macam perbuatan, Allah menjadikan langit, Allah menjadikan bumi, Allah menjadikan segala-galanya, termasuk Allah Ta'ala menurunkan hujan dari langit. Ini semua adalah perbuatannya. Dan Allah itu tanpa ada yang menolongnya.
Cukup Allah Ta'ala kalau nak memperbuat sesuatu, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Apabila Allah Ta'ala menghendaki sesuatu, cukup Allah Ta'ala berkata kun, jadi fayakun, maka terjadilah. Itu yang kita hendak artikan. Begitu tuan-tuan, ilmu sifat 20 ini disebut ilmu kalam, ilmu berhujah. Ya. Orang dulu zaman para sahabat, dia tak berhujah. Bila turun surat Ikhlas itu cukup. Ya. Surat Ikhlas itu sudah mantap. Tapi kita, pasal kita berhujah itu sebab ada ta'rif, ada mustahil. Ya. 20 yang wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus. Ini pasal kita ni manusia ni banyak songel dia, banyak pertanyaan dia. Itulah inilah, ya. Macam mana itu kan? Ini kalau Allah punya kerja lah. Allah menghendaki, Allah boleh turunkan yang di atas ke bawah, yang di bawah ke atas, boleh. Sebab itu kita jangan bangga. Kalau diberikan Allah Ta'ala kekuasaan ke, ya, kekayaan ke, ya. Sebab itu kalau kita belajar ilmu tauhid ni, kita tidak ada rasa rendah diri, kita tidak ada rasa bangga diri. Sebab di sisi Allah Ta'ala semuanya kita ni sama, tuan-tuan. Sama, tak ada beza. Tidak ada beza orang Arab dengan orang Ajam. Yang bezanya apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah Ta'ala di antara kamu, siapa di antara kita yang bertakwa kepadanya. Itulah dia bezanya antara kita dengan yang lain. Itu dia. Sebab itu takwa itu menjadi rukun. Tiap-tiap minggu hari Jumaat, ya, rukun khutbah. Ittaqullah, usikum wa bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Berapa kali disebut ini, ya. Jadi itu yang disebutkan dalam ta'rif. Maksud Allah Ta'ala asa pada zat, sifat, af'al, perbuatan, isra pada zat Allah. Macam mana? Ia bermaksud zat Allah Ta'ala tidak bersusun daripada dua zat, benda, jauhar, atau lebih. Jauhar itu maknanya yang macam, ya, bersusun, berjuzuk-juzuk. Macam kita kan, kita ni ada kulit, ada daging, ada tulang bersusun. Atau lebih, keesaan ini menafikan dua kam. Kam itu berapa? Kam itu berapa? Kam berapa? Kam adalah berbilang ataupun banyak. Kam berapa? Kam hadza, berapa ini? Ini tuan-tuan, ya. Jadi jenis kam. Kam ni bukan kami. Kam itu berapa? Bahasa Arab. Kam itu berapa? Yaitu zat Allah Ta'ala tidak bercantum atau tidak bersusun daripadanya. Juzuk-juzuk seperti darah, itu juzuk kan, macam kita juzuk, darah, daging, tulang, urat dan sebagainya. Itu kita. Allah Ta'ala mukhalafatu, yang sudah kuliahkan, yang sifat yang kelima, mukhalafatu ta'ala al-hawadis, bersalah-salahan. Sudah. Jadi tuan-tuan, Allah Ta'ala bukan juzuk-juzuk,
Ada darah, ada daging, ada tulang, ada urat dan sebagainya. Anggota-anggota seperti tangan, kaki, kepala dan lain-lain. Itu jangan kita bayangkan Allah Ta'ala itu seolah macam kita pula ada tangan, ada kaki. Mukhalafatuhu lil hawadis. Bersalah-salahan. Apa yang kamu pikirkan itu bukan Allah, makhluk. Sebab itu kita belajar nih, intipati daripada belajar tauhid ini apa? Kita wajib mengiktikadkan. Itu ya. Bahwa Allah Ta'ala itu bersifat wahdaniyah. Selesai. Itu aja tuan-tuan. Ya. Jangan fikir dalam ini jadi bio gila kita jadinya. Ya, itu. Ada orang belajar ilmu cepat 20 ni jadi gila. Mana? Dia nak menajamkan lagi, nak tajamkan lagi, akhirnya dia jadi biul pala. So, itu orang dulu dengan wa ilahukum ilahu wahid pun sudah memadai. So, ayat kursi. Dalam arti kata lain, ia menafikan kuantiti yang tercantum pada zat Allah Ta'ala. Itu dia yang disebutkan dari itu. Mustahil kam muttasil. Muttasil apa? Muttasil ni yang berhubung. Kalau dalam ilmu tajwid, wajib mad, wajib muttasil. Yang ini kalau kita baca Quran, ya, bila jumpa kita mad wajib muttasil, itu wajib 6 harakat. Dalam Fatihah itu yang akhir, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, itu wajib muttasil. Wajib tu. Kalau ada imam kurang pada 2 harakat, 6 harakat, itu salah. Salah jali disebut. Bukan salah hati. Salah jali itu salah yang merubah makna. Dengar. Waladdallin. Dia di situ ada sifat istifalah disebut dalam ilmu tajwid. Istifalah itu dia sampai 6 tak payah kita nak giar, ubah giar. Ada orang waladdallin, salah. Dengan sendirinya lidah kita itu kalau istifalah waladdallin. Itu dia. Ya, ini disebut muttasil. Ada lagi mad mad zaiz munfasil. Ini boleh 2 harakat, boleh 4 harakat, boleh 6 harakat. Di mana itu? Ya. Yang bercerai, munfasil itu yang bercerai. Dia punya kalimahnya tu. Kalau waladdallin tadi dia satu kalimah. Itu ya. Cari. Kalau ada mad, ada macam ini kalau di Quran tu umbak macam ni. Kemudian dibercerai, itu mad jaiz munfasil nama dia, yang bercerai. Muttasil yang menjatuh satu kalimah. Itu dia. Jadi Allah Ta'ala ini mustahil. Ada tadi satu-satu, ada darah, ada daging, ada apa, itu mustahil. Ya. Jika Allah Ta'ala itu murakkab. Murakkab itu apa? Tersusun. Ada orang tuan-tuan belajar tanda. Ada orang kuliah dia lari, tak nak belajar. Ini orang dihukumkan jahil murakkab disebut. Jahil murakkab. Jahil murakkabnya apa? Jahil yang tersusun. Ditinggalkan itu bukan dia tahu apa yang orang cakap. Betul. Sudah tu yang dia tahu komplain aja. Ustaz tu je itulah inilah. Padahal kedudukan dia tu adalah jahil murakkab.
Mana di sini? Murakab itu apa? Tersusun. Sudahlah dunia pun kita tak tahu ilmu dunia, ilmu akhirat pula tak tahu. Ini jahil murakab namanya, tuan-tuan, ya. Jadi kalau boleh kita ni, man arada dunia fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Barang siapa yang ingin kejayaan dunia dengan ilmu, kejayaan akhirat dengan ilmu, tuan-tuan, takkan kita nak jaya dunianya, takkan nak jaya akhirat aja. Dua-dua sekali kita nak berjaya. Dunia nak berjaya, akhirat pun nak berjaya dengan ilmu. Itu dia. Jadi tuan-tuan mati Allah, ilmu ni pernah Nabi bersabda apa? Ya, Nabi kata apa? Ana Madinatul Ilm. Saya adalah gudang ilmu. Ini Rasulullah cakap. Ana Madinatul Ilm wa Aliyun babuha. Sayyidina Ali itu adalah pintu dia. Maka orang-orang Khawarij menemui Sayyidina Ali. Wahai Ali, kami nak tanya, mana kamu pilih? Ilmu ke atau harta? Ali jawab, aku pilih ilmu. Kenapa kamu pilih ilmu? Karena ilmu ni dia jaga kita. Harta kita jaga dia. Datang lagi kumpulan yang kedua. Sama jawapan Ali, ilmu. Karena ilmu ini kalau kita ajarkan dia bertambah. Harta kalau kita belanjakan berkurang. Datang lagi tuan-tuan. Mana kamu pilih harta atau ilmu? Ilmu mewarisi Anbiya, harta mewarisi Qarun. Ada 7 kali disebut oleh Sayyidina Ali. Tengok tuan-tuan. Jadi balik kepada tadi, ya. Jadi tuan-tuan, zat Allah Ta'ala murakab. Ini mustahil tersusun. Maka ia adalah makhluk, bukan kadim. Kalau tersusun itu namanya makhluk, kan? Bukan kadim. Karena apa saja yang tersusun pasti memerlukan penyusunan. Ini mustahil atas Allah Ta'ala. Ada orang kata Allah Ta'ala dekat aras. Aras makhluk. Berlawanan, ada memang ada Quran. Walladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Dialah yang menjadikan 7 petala langit, 7 petala bumi, dan pada 6 masa fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Kemudian dia bersemayam di atas aras. Ada orang memaham Allah Ta'ala kat situ, duduk kat situ, ada kaki, ada tangan. Ada. Kalau Allah Ta'ala di situ, macam mana pula dengan surah Al-Hadid pula? Wa huwa ma'akum aina kuntum wallahu bima ta'malun basir pula. Wa huwa ma'akum, dia Allah itu beserta kamu di mana jua kamu itu berada. Wallahu alimun bima kuntum ta'malun. Dialah mengetahui segala apa yang kamu lakukan. Ya. Jadi di situ menurut ya dia punya tarif para ulama, di aras itu tempat macam kita lah. Kita di Malaysia ni ada tempat tinggal yang Perdana Menteri ke mana? Dekat Putrajaya sana. Bukan dia duduk kat situ. Kadang-kadang dia pergi Johor, pergi Selangor, kan? Jadi macam itu tempat apa? Pemerintahan. Pusat pemerintahan. Aras itu maksudnya dia punya kinayahnya di atas, tidak ada yang mengatasi. Macam Islam itu di atas,
Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak ada yang lebih tinggi. Begitulah. Lebih tinggi itu di aras. Aras. Ya. Macam apa dulu? Macam dulu saya dulu masa kerja di Perbadanan, ya. Komta tu 14 tingkat aja dulu, Komta tu, ya. Datuk Seri Hasim Ali itu ke mana? Di aras yang ke 14. Pejabat dia di aras. Aras tu di atas. Jadi itu sebenarnya mungkin faham, ya. Ini tuan-tuan. Jadi memerlukan misal. Dan Allah Ta'ala firman. Ini firman Allah, ya. Dalam surah Infitar ayat 8. Fi ayyi suratin ma syaa rakkabat. Pada bentuk apa saja yang dia kehendaki, dia menyusun tubuhnya. Itu Allah Ta'ala punya kerja lah. Nak macam mana. Tapi kita sebagai hamba tak boleh kita mengatakan Allah tu macam ini, bersusun macam ini, macam ini. Itu yang layak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang disemaksud fi ayyi suratin ma syaa rakkabah. Itu. Ya. Jadi itu tadi disebut kam mustahil. Jenis kam pula. Yang kedua, jenis kam. Tidak ada zat lain yang serupa dengan zat Allah Ta'ala. Kam munfasil pula. Ini kam munfasil. Dalam arti kata lain, ia menafikan kuantiti yang terpisah. Munfasil itu terpisah. Daripada zat Allah Ta'ala. Terpisah. Munfasil terpisah. Mutasil itu dia bersatu. Menyatu. Tapi Allah Ta'ala menyatu dengan kita. Begitu kadang-kadang orang ni kalau mengenal Allah, akhirnya dia jadi Allah Ta'ala pula. Macam menyatu pula dengan Allah Ta'ala. Itu yang sesat. Darat saja. Isa pada sifat pula. Ia bermaksud sifat Allah Ta'ala tidak bersusun daripada dua sifat. Atau lebih daripada jenis yang sama seperti 2 atau 3 sifat. Kudrat, kuasa, keesaan itu menafikan 2 kam, iaitu. Ini esa pada sifat. Jadi kalau Allah Ta'ala kudratlah. Dan surat itu bila ada tadi sifat 20 tadi tuan-tuan, itu daripada wujud, qidam, baqa, kan? Mukhalafatu lil hawadisi. Ini semuanya itu sebenarnya dia berlazim-laziman. Ya. Okey. Kenapa dalam Quran itu, ya, dinyebut dalam surah Yusuf, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Sesungguhnya kami turunkan Quran dengan bahasa Arab. Kenapa Allah Ta'ala di situ membahasakan kami? Inna anzalna Qur'anan Arabiyya. Ya. Sesungguhnya inna anzalna, kami turunkan Al-Quran itu dalam bahasa Arab. Kenapa kami? Kami itu sebenarnya daripada gabungan sifat-sifat yang wujud, qidam, baqa, bukan kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Itu gabungan dia. Tapi bukan boleh dimutasilkan. Kan? Kalau Allah Ta'ala kuasa, dia tak berkehendak, jadi kata jadi. Tak jadi. Sebab itu dia membahasakan kami. Itu dia tuan-tuan. Macam kita juga. Kita ni kalau mati nanti, ya, dalam kubur tu kita bersama tak? Ada berjemaah. Ada orang tuan-tuan saya bagi nasihat. Apa ustaz sibuk? Kubur masing-masing. Kubur masing-masing itulah saya nak nasihat awak. Kalau kubur bersama, senang.
nanti kalau mereka mungkin nangkir tanya, awak tak payah jawab, biar aku yang jawabkan. Kubur itu tuan-tuan. Kenapa dalam surah As-Sajdah itu disebut apa? Ayat yang ke-12. Walau tara idzil mujrimuna nakisu rusihim 'inda rabbihim. Betapa ngerinya ketika orang-orang yang banyak melakukan dosa masa hidup, kemudian mati dengan suul khatimah, mati dalam keadaan kubur. Lalu dia diperlihatkan siksaan dalam kubur itu bagaimana. Walau tara idzil mujrimuna nakisu rusihim 'inda rabbihim. Pada masa itu dia merayu kepada Allah. Apa dia? Rabbana absana. Rabbana, wahai Tuhan kami. Ramai ke kita dalam kubur tu? Rabbana absana, ya Allah Tuhan kami melihat. Wa sami'na, kami dengar. Farja'na, kembalikan kami ya Rabb ke dunia balik. Na'mal salihah, kami nak beramal salih. Kenapa kami? Kenapa kita ada kami itu? Yalah. Kan kita ini ada ada sifat ketuhanan bagi kita ni yang dipinjamkan kepada kita. Kita ada kudrat, iradat, hayat, sama, basar, kalam. Kan? Tapi Allah Ta'ala kaunuhu qadiran. Kita kuasa. Allah Ta'ala yang maha berkuasa. Allah Ta'ala yang maha berkehendak. Kita tak ada maha. Tak ada. Jadi kita kuasa. Kuasa yang dipinjam oleh Allah Ta'ala. Sampai masa, ya tuh. Setinggi-tinggi pangkat ada. Setinggi pangkat. Pincin. Setinggi pangkat. Ya pincin mana ni? Walaupun 4 bintang ni tuan-tuan. Pakai ni. Orang kata gila je kita. Jadi kita ni dipinjam. Sebab itu kita dulu masa hidup, kita ada mata tak? Ada telinga tak? Ada kaki tak? Ada tangan tak? Mana kita gunakan semua tu? Nah, ada kaki datang masjid tak? Ada mata tengok tak orang pergi masjid? Ada telinga azan kumandang bila tu kita dengar tak? Kita pergi tak ke masjid? Inilah tuan-tuan yang disebut walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim min rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Sudah dalam situ baru yakin. Nah, jadi Allah Ta'ala ni sudah beritahu awal-awal. Jangan sampai kita ni nanti dia berada di situ baru nak sibuk. Ya Allah, berilah aku kesempatan hidup balik. Aku nak beramal. Aku nak melaksanakan setiap perintahmu. Ya tuan-tuan, itu dia. Sebab itu kita ni disuruh menuntut ilmu daripada buayan sampai ke liang lahat lah. Bukan setakat mana ada dalam hadis talabul ilma ilal mahdi ilal mufti, tak ada. Talabul ilma ilal mahdi ilal apa? Talabul ilma ilal mahdi ilal lahdi sampai ke liang lahat. Nah, itu. Jadi ini tuan-tuan mati Allah Ta'ala ya. Jadi itu tadi. Jadi jenis kam pula. Satu ya. Betul. Kam mustahil. Tadi kam mufasil. Kam muttasil. Muttasil ni yang berhubung. Jadi Allah Ta'ala tidak mempunyai 2 atau lebih sifat yang sama seperti 2 atau 3 kudrat. Tak ada. Macam kita menyanyikan, kita lain peringkat daerah lain yang berkuasa, peringkat negeri lain yang berkuasa, peringkat pusat lain berkuasa. Ini Allah tak ada peringkat-peringkat, dia keseluruhan. Kan? Itu dia. Dia tak ada itu. Ini dalam arti kata lain, ia menafikan kuantiti yang tercantum pada sifat Allah Ta'ala. Jadi ini mustahil. Itu nukta kaki dia tu ya. Memfasil ialah bercerai, berpisah.
Jadi wahdaniyat pada sifat ialah merujuk kepada sifat itu sendiri, bukan pada ta'alluq atau samaratul sifah, ya. Sebagai contoh, nota kaki dia tu. Manusia memiliki beberapa ilmu berdasarkan pelbagai sumber ilmu. Umpamanya ilmu apa tu? Ya. Empirikal yang terhasil daripada panca indera. Ilmu logika daripada akal. Ilmu laduni daripada hati yang bersih. Sebahagian ulama mengkategorikan ilmu kepada dua kerana mengikut sumbernya, yaitu ilmu kasbi, ilmu yang didapati dengan usaha. Ilmu yang wahbi, ya. Ini bukan wahabi. Wahbi ilmu yang didapati tanpa sebarang usaha, tetapi daripada ilham dan sebagainya. Ia berbeza dengan ilmu Allah yang tidak mempunyai pelbagai jenis atau bentuk, kerana ilmu Allah hanya satu, menyeluruh, tiada permulaan kadim. Begitulah juga sifat-sifat Allah Ta'ala yang lain, tidak berbilang-bilang setiap satu sifat tersebut. Itu dia. Kamu fasil pula. Kamu fasil. Macam mana kamu fasil? Fasil ni yang berpisah. Tadi yang mutasil tu dengan satu kata, satu kalimat. Tidak ada zat lain selain Allah Ta'ala yang serupa dengan sifat Allah Ta'ala. Dalam arti kata lain, ia menafikan kuantiti yang terpisah daripada sifat Allah Ta'ala. Itu kamu fasil. Esa pada perbuatan lah. Itu pada tadi pada zat, pada sifat, ni pada perbuatan afal. Ia bermaksud tidak ada sesiapapun yang bersama-sama terlibat dalam mana-mana perbuatan Allah Ta'ala semua. Perbuatan adalah milik Allah SWT. Itu kalau macam Allah Ta'ala isra'kan, mi'rajkan Nabi, kan? Itu kalau pandangan akal kita, tak diterima oleh akal. Cuma tuan-tuan, Nabi itu daripada Masjid Haram ke Masjid Al-Aqsa, ya? Kemudian naik ke langit pula tu. Langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh. Antara langit ke langit tu perjalanan 500 tahun. Bayangkan, kali 7. Bukan langit ke 7 ya. Kemudian sampai ke Mustawa. Lagi naik lagi ke Sidratul Muntaha. Naik lagi ke aras. Kemudian turun ke langit yang ke-6. Jumpa Nabi Musa. Nabi Musa tanya, apa yang Allah Ta'ala perintah padamu ya Muhammad? Sembahyang 50 waktu. Bolehkah? Minta berulang lagi Nabi 9 kali. Sehingga 5 ini pun Nabi Musa kata, minta lagi lah. 5 ini pun ada juga. Umat kamu juga yang penting juga. Kalau aku kesana lagi 5, tak ada lagi lah amalan umat aku tu. Jadi itu dia. Tapi ini perbuatan Allah. Itu disebut isim majhul, disebut dalam Quran. Diperjalankan. Nabi itu diperjalankan oleh Allah. Daripada Masjid Haram ke Masjid Aqsa itu perjalanan 1000 batu. 1000 batu. Tuan-tuan, berbulan-bulan perjalanan yang biasa ditempuh oleh orang-orang yang pernah daripada Masjid Haram ke Masjid Aqsa. Tiba-tiba sebelum subuh sudah balik ke Makkah. Macam mana? Tapi itu tidak mustahil bagi Allah. Contoh macam saya, tuan-tuan, saya nak ceramah ke Perak. Sorry, saya dipanggil ke
apa namanya? Kat seberang lumut tu. Pulau apa? Pangkur. Pulau Pangkur, di Masjid Pulau Pangkur. Saya ceramah sana. Bantuan. Sebelum itu saya ceramah dengan lumut dulu. Ada yang bawa. Saya pakai jubah. Naik pesawat. Di kejubah saya itu ada semut. Sampai ke Pulau Pangkur, saya nak mandi, saya gantung jubah. Keluar semut dari Johor. Jumpa semut Pangkur. Semut Pangkur tanya, semut dari mana? Johor. Bila dari sana? Tadi pagi. Itu kalau otak semut, takkan dia percaya. Kata semut, bukan aku yang berjalan, aku ini dibawa oleh ustaz itu melalui jubah. Macam itulah tuan-tuan. Islam Arab itu. Nabi itu bukan yang jalan sendiri. Ya. Jibril kanan, kiri Mikael. Tiga terlibat. Nabi mewakili manusia, Jibril mewakili malaikat, Borak mewakili haiwan. Sampai ke Al-Aqsa, kata Jibril, wahai Borak, kamu tekan ini aja, kamu tu boleh ikut. Kenapa aku tak boleh ikut? Karena kamu tu satu benda tak ada, akal tak ada, tak boleh ikut. Sini aja. Tu Borak sedih, Borak. Itu yang ada batu tergantung dia ikut. Sampai Sidratul Muntaha, kata Jibril, wahai Muhammad, kami tidak boleh lagi meneruskan perjalanan, takat ini aja, permitnya kat sini aja, tak boleh lagi ke atas. Kenapa kamu tak ikut aku pergi menghadap? Satu benda kami tak ada, nafsu tak ada. Tuan-tuan. Maka akhirnya dirangkum oleh Rasulullah SAW. Azan dulu. Azan dulu. Patut sambung sikit ya. Allah. Lembung itu dan ya. Ya begitulah tadi itu jenis-jenis perbuatan Allah Ta'ala ya. Jadi Allah Ta'ala memiliki kuasa mutlak. Kesan ini menafikan satu kam, jenis kam. Tidak ada perbuatan lain sama dengan perbuatan Allah Ta'ala ya. Jadi dalam arti kata lain, ia menafikan kuantiti yang
terpisah daripada perbuatan Allah Ta'ala. Semua perbuatan adalah ciptaan Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Itu dalam surah As-Saffat ayat 96. Dan Allah lah yang menciptakan kamu dan apa-apa yang kamu kerjakan. Ini ayat, tuan-tuan. Kita boleh pahami. Macam kita sembahyang. Kita sembahyang kadang-kadang kita sembahyang daripada takbiran itu ingat benda lain aja. Tak tertumpu di sembahyang. Ada orang kadang-kadang tak suka sekali usalli dia. Ya. Salli fardal maghribi. Allah aja macam-macam. Ingat tumyam, ingat burger lah, itulah, tuan-tuan. Daripada rakaat pertama sentiasa ingat ke lain aja. Apa hukum? Macam mana? Daripada takbir ihram sampai salam tu kita ingat benda lain. Dia kaedahnya kalau kita nak khusyuk sembahyang, sekurang-kurangnya kita memahami apa yang kita baca. Tadabbur lil qiraah, memahami yang kita baca. Tapi yang kita baca ni kita tak faham. Padahal sembahyang tu berpuluh tahun itu juga yang dibaca, tapi tak faham. Ingat benda lain. Kalau ingat benda lain tu siapa yang ingatkan benda tu? Siapa ingat? Bukan kita. Ialah dia. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu dan apa-apa yang kamu ingat. Yang kita ingat lain tu pun Allah Ta'ala beritahu. Jadi tak ada masalah. Jangan pula apa sembahyang ingat lain gitu dia. Akhirnya tak sembahyang. Sembahyang aja. Sebab itu sembahyang ni dia ada markah, tuan-tuan. Ada 1/10, 1/9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Kosong mana ya? Markah dia. Tapi sembahyang itu tuntutannya lepas. Itu dia. Jadi ini, tuan-tuan ya. Syekh Ibrahim Al-Laqani menyebutkan dalam kitabnya Al-Jaharah At-Tauhid, ya, fa'i yusina fabi masdil fadli wa in yu'azzimna fasabbih fabi mahsil adli. Maka sekiranya dia memberi pahala kepada kita, maka semata-mata dengan kurnianya. Allah Ta'ala bagi pahala cukup dari Allah Ta'ala. Dan sekiranya dia mengazabkan kita, maka semata-mata dengan keadilannya. Ada dua. Kalau kita di beramal kemudian diberi pahala, itu anugerah Allah. Kalau katakanlah kita di akhirat nanti diazab, itulah keadilannya Allah Ta'ala. Itu sebab tuan-tuan, takkanlah Allah Ta'ala itu hendak memasukkan. Tapi ini bagi Allah ya. Harus bagi Allah. Ini harus. Nanti ada harus. Harus bagi Allah memasukkan orang yang maksiat itu ke dalam surga. Harus bagi Allah memasukkan orang yang taat itu ke dalam neraka. Ini hak Allah. Jangan kita pikir itu pula. Ada orang kata sembahyang. Kita sembahyang. Jawab. Macam mana sembahyang aku tak ada tergeraklah hati aku. Allah Ta'ala tak gerakkan hati anda sembahyang. Tak tergerak langsung anda sembahyang. Aku serah pada Allah lah. Kalau kata Allah, aku ni ya ditakdirkan neraka, aku terima aja lah. Surga lah. Ini Jabariyah. Jabariyah. Umat aku, kata Nabi, ada 73 golongan. 72 kuluhum binar, masuk neraka. Ila millati wahidah, satu yang selamat. Siapa dia? Ahlus sunnah wal jamaah. Itu. Jadi kalau Jabariyah ini macam mana? Ya ini Allah Ta'ala punya kerja lah. Aku pasrah aja lah. Usaha dia tak ada. Tak boleh lah. Semuanya Allah. Kenapa kata sembahyang? Allah Ta'ala dia jadikan aku untuk sembahyang.
Allah Ta'ala jadikan aku malas. Hei, Abi, di mana otak kau tu? Di mana akal kau tu? Di mana mata tu? Itu taufik kan? Itu Allah jadikan kita ni hidup, ada kaki, ada tangan, ada mata, ada lidah, ada telinga. Untuk apa? Untuk pikir. Itu dia. Jadi jangan sampai. Jadi di sini tadi betul. Sekiranya dia azab kita, maka semata-mata dengan adilnya Allah. Adil. Kalau semuanya macam tadi, kita maksiat masuk surga. Buat apa Allah Ta'ala mengutus Nabi? Nabi itu diutus. Nabi itu dan 124.000 orang. Yang berpangkat Rasul 313 orang. Yang wajib kita ketahui 25 orang. Yang dalam Quran. Yang berpangkat ulul azmi 5 orang. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi kita Muhammad SAW. Di antara 5 orang itu seorang yang Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tanisal ardu wa anta khairul warisin. Ini tuan-tuan. Sebab itu Nabi SAW ini tuan-tuan diutus oleh Allah Ta'ala untuk membawa. Jadi salah yang dibawa oleh Allah. Kita habiskan sini sampai sini ya, baca kira ya. Samalah juga semua mukjizat pada Nabi dan karamah pada aulia. Hakikatnya datang daripada Allah. Kalau Nabi mukjizat, kalau ulama karamah. Kalau ada kadang-kadang tuan-tuan umur 12 tahun dah hafal Quran 30 juzuk. Itu irhas diberi Allah Ta'ala. Ada pula orang minta sembahyang tapi diberi kelebihan, itu istidrat nama dia. Ada lagi sihir. Itu macam-macam. Jadi jangan bangun, aku ni macam ini pun aku diberi Allah Ta'ala macam-macam gini-gini. Itu jangan-jangan istidrat. Istidrat ni ada jin lah tu. Tu dah tuan-tuan. Istidrat. Macam orang-orang ni, kalau orang India, kalau dia tepusan apa, dikait dekat belakang ni tak berdarah pun. Tak berdarah. Dah tak ada kan? Macam ini. Berdarah. Di apa? Tepusan. Tak berdarah. Tapi jangan sekali-kali dengan azan. Baik itu kalau dia betul 5 tu. Kalau berarab tu dia jangan sampai sebelum zuhur tu habis, zuhur dah habis. Ini kalau dengan azan habis tuan-tuan. Ya. Istidrat tu habis. Kalau dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi yang azan, yang salalim suud dia punya talanum dia pasti akan koyak. Salim suud tu macam mana? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naik. Itu malaikat. Tapi kalau Allahu Akbar, Allahu Akbar, ini memang nyat kata dia biasa. Itu salah dusul namanya ya. Ya. Ini sampai nakli ya. Hikmah menafikan perbuatan selain daripada Allah Ta'ala, mensabitkan usaha dan ikhtiar bagi hamba. Perkara ini menafikan perbuatan selain daripada Allah Ta'ala untuk menolak pendapat Mu'tazilah, Qadariyah. Dia mengatakan hamba yang menjadikan segala perbuatan dirinya. Itu Mu'tazilah tadi, Jabariyah itu, Qadariyah, kuasa. Perbuatan dirinya yang ikhtiarinya seperti makan, minum, berjalan. Mensabitkan untuk menolak pendapat Jabariyah. Mengatakan hamba tidak mempunyai usaha sejak zahir. Tak ada usaha. Sebab itu bila kata dia malas beribadah, Allah jadikan malas dia. Itu Jabariyah. Ya. Jadi pendapat ahli sunnah wal jamaah yang paling benar, seorang hamba tidak sekali-kali memberi bekas pada sesuatu. Jadi kita wajib usaha, tapi tidak wajib berhasil. Hamba boleh berusaha,
dan memilih secara zahirnya usaha macam mana. Macam kita sakit, usaha pergi hospital, ikhtiar hospital, usaha ikhtiarnya apa? Setiap sakit itu lain-lain penyakit itu, dan dokter itu pun lain-lain pakarnya. Ada pakar masing-masing. Ada pakar jantung, pakar tulang, pakar, ya kalau orang isidin ada dokternya, pakar anak-anak, pakar perbidanan. Nah, ini itu usaha ikhtiar. Nah, ya. Jadi itu tidak ada satupun yang boleh memberi bekas melainkan Allah Ta'ala saja. Hakikatnya Allah Ta'ala sajalah yang menciptakan taat, maksiat. Itu hakikatnya. Tapi kita yang memilih. Kan? Seperti itu dalam suratul Balad itu apa? Alam naj'alahu 'ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Sesungguhnya kata Allah, Allah Ta'ala memberi kamu 2 biji mata. Untuk apa? Sekeping lidah, 2 bibir, walisana wasafatain, wahadainahu najdain, dan Allah Ta'ala tunjukkan 2 jalan. Jalan yang baik supaya kamu ikut, jalan yang tak elok jauhi. Itu dia. Jadi hakikat Allah Ta'ala sajalah yang menciptakan taat, maksiat, manfaat, mudarat, kekayaan, kemiskinan. Apa api tidak dapat membakar, pisau tidak dapat memotong, makanan tidak dapat mengenyangkan, melainkan dengan izin Allah SWT. Sampai itu dulu ya. Ini tuan-tuan mati Allah Ta'ala. Jadi ini kita fahamlah jelas dalam kitab ini ya. Jadi itulah ya, mudah-mudahan tuan-tuan kita ini bersifat wahdaniyah Allah SWT. Jadi kita berhenti di muka surat 149 ya, dalil naqli. Naqli ini yang penyudah dia. Jadi setakat itu dulu. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaat, terutama saya dan juga tuan-tuan mati Allah SWT. Aku qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma aghdina bil ilmi wa zaina bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa jamna bil afiyah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.